Saya aku rasa korang semua mesti pernah tengok cerita Jack Reacher. Watak utama dia Tom Cruise, guys. Idola gua tu, babe. Kalau dah dia yang berlakon, confirm-confirm lah. Best, brother. Cerita Jack Reacher tu kan, dia pasal satu kejadian tembakan rambang. Piu, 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 piu. Yang dilakukan di tempat awam dengan menggunakan sniper. Piu, piu. Situasi yang ada dalam movie ni sama dengan apa yang akan Carol ceritakan dekat korang And this is not a movie like Jack Reacher you know This is real guys Korang cuba bayangkan dalam suasana yang tenang dekat sebuah universiti Pelajar-pelajar dekat situ jalan nak pergi kelas And keadaan dekat situ memang macam hari biasa Tiba-tiba ada satu bunyi And lepas tu situasi berubah 360 guys Let's go Assalamualaikum guys, welcome back to Kerul series kepada kawan-kawan semua. Macam biasa guys, yang mana baru tengok video Kerul tekan button subscribe dulu. Relax, relax Yang mana tak suka tengok video Kerul, korang mesti kena tengok juga. Aku tak kira aku paksa. Kita gurau je, relax lah. Ha alama, quarantino, ah uh, Mitsubishi Nissan To Ashirama. Nama penuh dia adalah Charles Joseph Whitman yang dilahirkan pada 24 Jun 1941 dekat Lake Worth, Florida dan dia adalah anak sulung daripada tiga orang adik-beradik. Mak dia ni orang yang taat pada agama tapi bapak dia yang problem pula guys. Daripada dia kecil lagi kan, mak dia, adik-beradik dia termasuk dia sekali lah kena pukul. Bapak dia ni kaki pukul guys. Bapak dia ni boleh dikatakan seorang yang acah-acah perfectionist. Tapi memang betul bapak dia perfectionist pun. Semua benda dia nak perfect. Kalau tak perfect, ha matilah kau kena tibai nanti. And bapak dia ni terkenal dengan sikap yang sombong angkuh di kalangan masyarakat setempat daripada kecil lagi memang bapak dia ni bawa Charles pergi memburu bapak dia train dia macam mana nak shoot macam mana nak aim macam mana nak target macam mana nak jaga weapon sampai kan masa umur dia 16 tahun dia dah boleh tembak mata tupai yang tengah belah dia disebabkan sikap bapak dia yang kaki pukul tu semua benda Charles kena buat betul-betul guys -betul. si Charles Whitman ni dah buat macam-macam untuk puas hati bapak dia setiap kali exam dekat sekolah mesti dia score punya lepas tu umur 12 tahun dia dah expert Mem main piano guys Sampai kan dia ada pergi satu examination Untuk tentukan IQ dia tinggi mana And dalam examination tu Menentukan IQ dia sebanyak 139 guys Tinggi gila siap Agaran IQ manusia normal Dari 80 sampai 120 Tapi dia 139 guys Albert Einstein 160 Sikit lagi nak sama dengan Einstein Sekarang ni dekat tahun 1955 Masa dia dekat sekolah menengah kan Dia pergi mana-mana mesti orang kenal dia Weh Charles budak genius Dia digelarkan oleh cikgu dia sebagai seorang yang genius guys seorang budak pandai gitu dia ni sebenarnya daripada kecil dia dah ambil upah jual surat khabar lai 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 surat khabar lai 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 surat khabar lai cik <Sessizuk> sok tak cik nak tak Cara dia jual tu dia pergi dekat rumah-rumah, dia pergi dekat kedai-kedai and then hasil yang dia dapat tu dia simpan. Jadi sekarang ni dia nak pergi sekolah jauh tau. So dia buat keputusan untuk beli motor Harley Davidson dengan menggunakan duit yang dia simpan hasil daripada upah jual surat khabar tu guys. Masa tu umur dia baru 14 tahun tau. Dah beli motor guna duit sendiri. Carol ni ha 14 tahun accident naik motor bapak. Hacah-hacah corner baring konon. Pap jatuh terseget. Alamak aku dah pening kepala nak balik. Nak jawab apa dengan bapak aku kan? <laughs> Pada tahun 1959 Dia pun dah habis sekolah menengah Dengan keputusan yang cemerlang gila And then dia terpilih untuk jadi askar marine guys Bukan US Navy eh Dia lain US Navy dengan askar marine dia lain Sepanjang 18 bulan dia jadi askar marine tu Dia ada dapat medal Nama medal tu adalah Expeditionary Medal Siapa-siapa yang nak dapatkan medal tu Senang je Tapi dia kena join perang Dia kena join in real combat Dia kena join apa-apa operation bersenjata Ataupun senang cerita Kau pergi hantar nyawa kau lah Kalau balik bernyawa Ataupun balik tak bernyawa tetap akan dapat medal tu Tapi yang mana mati masa perang Medal tu akan diberikan kepada keluarga mereka Sebagai satu penghormatan Ok kita sambung balik So guys bukan medal je yang Charles tu dapat sebenarnya Dia dapat badge sharp shooter sekali tau Penembak tepat guys Badge tu akan diletakkan di dada Function badge tu adalah untuk menunjukkan Apa yang dia dah capai selama dia berkhidmat Untuk negara dia Selama dia berkhidmat dekat dalam askar So itu adalah salah satu perkara yang boleh dibanggakan guys Alright tak lama lepas tu Dia ni ada cita-cita tau Dia tak nak diri dia selamanya dekat bawah je Dia nak jadi officer guys So maknanya kalau dia nak jadi officer Dia kena sambung belajar So sekarang ni dia dah fikir masak-masak dia pergi apply biasiswa yang US Navy offer. US Navy ada buat satu program untuk support kos pembelajaran kepada mana-mana soldier yang pandai. Tapi yang mana apply untuk dapatkan biasiswa tu, dia orang kena ambil exam dulu. Kalau lulus baru dia orang akan dapat. So cita dia memang tak ada masalah guys. Dia dapat keputusan yang cemerlang masa exam tu. And then pada tahun 1961, dia dihantarkan ke University of Texas dan mengambil bidang Mechanical Engineering. Masa semester pertama kan, dia ni macam orang kata tu culture shock lah. Bila dah masuk tu dia enjoy sana sini, mabuk, main judi, pergi memburu. Masa kecil-kecil dia selalu memburu dengan bapak dia kan. Dia punya belajar dia kan. Ah, ha, dia letak tepi dulu. Sampaikan dia punya result untuk sem 1 agak teruk, guys. Masa dia study dekat U juga, dia digambarkan oleh kawan-kawan dia yang bahawasanya dia mempunyai karakter yang sangat-sangat-sangat lawak, guys. Tapi dalam pada masa yang sama, dia juga selalu cakap dekat kawan-kawan rapat dia Asal benda-benda yang mengarut. Kira benda yang dia cakap tu macam bukan manusia normal punya pemikiran. Sebagai contoh eh, masa tu Charles dengan member dia nak pergi beli buku dekat dalam bangunan University of Texas tu. Masa dekat depan bangunan tu, dia berhenti kejap oh. And dia cakap macam ni, siapa-siapa je boleh tembak askar yang ada dekat bawah tu kalau orang ada dekat atas tower ni. So dia asyik fikir benda-benda yang macam tu tau. Yang macam nonsense, yang macam gila papak punya kan. Okay guys, pada tahun 1962 masa tu umur dia baru 20 tahun and dia ada kenal dengan seorang perempuan yang bernama Kathleen Frances Leisner. Yang di mana selepas 6 bulan berkenalan, orang memutuskan untuk berkahwin guys. Family Kathleen ni memang dah berkenan gila dengan Charles ni tau. happy gila bila Kathleen kahwin dengan Charles. Sebab orang describe Charles ni sebagai seorang lelaki yang kacak, lelaki yang bijak dan seorang lelaki yang bercita-cita tinggi guys. Kira Charles ni berjaya meyakinkan family Kathleen yang dia akan menjaga Kathleen sebaik yang mungkin seumur hidup dia. Okey, lepas dia kahwin, dia terus nekat untuk belajar betul-betul. Tadi dia dah belajar main-main, sekarang dia nak belajar betul-betul sebab kiranya benda tu demi masa depan keluarga yang baru dia bina tu. Jadi pada semester kedua dengan semester ketiga, keputusan peperiksaan dia semakin meningkat, guys. Memang orang kata tu dia all out lah. Tapi malang sekali guys, pada satu hari dia mendapat panggilan daripada pihak Askamrin yang bagi dia biasiswa tu. diorang cakap, result yang dia dapat untuk sem 2 dengan sem 3 tak menampati syarat, guys. Kira dia dah dapat point pointer 3.7 point pop Tiba-tiba orang cakap Kau kena dapatkan pointer 3.8 Ataupun 3.9 Untuk terus mendapatkan Biasiswa tu So kira orang dah tak nak Support kos pembelajaran charge lagi Jadi pihak askar tu Perintahkan dia untuk masuk Balik ke dalam skuad tentera And untuk sedapkan hati Charles orang naikkan pangkat Charles ni Daripada private kepada Lance Corporal Supaya dia tak terasa sangat ha, Tiba-tiba Biasiswa dia kena tarik and Okay guys, camp ni digunakan untuk training para soldiers daripada segi ketahanan mental, ketahanan fizikal, orang punya shooting skills, diving deep sea, and macam-macam lagi orang training kat dalam tu. Masa dekat dalam camp ni kan, ada satu kejadian yang di mana masa tu Charles dengan dua orang askar yang lain tengah bawa jeep, and orang punya jeep tu lost control, jeep orang tu terbang dari tepi. Ha, jatuh dekat dalam laut tau. Oh. Kira-kira orang tu hentam air laut tu dengan kuat. Bum! Dua orang kawan dia pengsan tak sedarkan diri. And dia masa tu dalam keadaan yang sedar tapi dia tengah injured. Walaupun dia injured, dia tetap gagahkan diri dia juga untuk selamatkan dua orang kawan dia tu daripada mati lemas guys. Daripada kejadian tu, dia dimasukkan ke dalam hospital selama empat hari. And reputation dia naik dengan mendadak dekat camp tu. Orang ramai kena dia. Wow, Charles. Penyelamat. Wow, Charles. Wow. Orang atasan dia pun ada buat satu segmen yang mengatakan... Charles adalah seorang askar yang perlu dicontohi oleh askar-askar yang lain. Tapi guys, walaupun reputation dia dah naik, orang atas cakap dia ni askar yang perlu dicontohi, tapi dia tetap dengan habit dia yang suka main main judi. Pew, pew, pew. Disebabkan dia tu suka main judi ha, Pada tahun 1963 Dia dihadapkan ke mahkamah Bukan pasal main judi je tau Tapi pasal dia memiliki senjata api persendirian Dia ada dia punya weapon sendiri dekat dalam camp tu And dia ni lebih kurang jadi macam along lah ha, Dekat base tu Dia akan bagi sesiapa pinjam duit dia Tapi ada interest guys Ada bunga Okay contoh bagi pinjam 30 ah ha, Interestnya 15 So total kena bayar 45 dolar guys So mahkamah buat keputusan Charles dihukum 30 hari kena kurung 90 hari kena jadi pekerja buruh And lagi teruk lagi Dia punya pangkat diturunkan balik kepada private guys Alright, Charles ni dia ada buat satu diary yang bernama Daily Record of CJ Whitman. And diary tu mula ditulis sejak dia masuk mahkamah, tadi yang Kirul cerita tu. Dekat dalam diary tu dia tulis pasal kehidupan harian dia dekat dalam camp, pasal bini dia, Katy, pasal family dia and dia ada tulis juga pasal dia dah tak nak bergantung hidup dengan gunakan duit bapak dia lagi. Sebab masa dia tengah belajar and masa dia kahwin, kebanyakannya duit tu datangnya daripada bapak dia guys, bapak dia yang bagi duit. Semua tulisan dekat dalam diary tu umpama menunjukkan yang diri dia dalam keadaan yang stress pada tahun 1964 Dia dibebaskan oleh askar marine Maksudnya dia tak kena buang Tapi dia sendiri yang nak keluar Kalau dia stay dalam tu Income yang dia dapat pun tak banyak Untuk tampung perbelanjaan isteri dia lagi So lepas dia, dia, keluar dari tentera Dia pergi masuk belajar balik Dekat University of Texas Dalam bidang architectural engineering And dalam pada masa yang sama juga Untuk support hidup dia dengan bini dia Dia kerja sambil belajar guys Macam-macam dia buat tau Dia pergi kerja kutip hutang Dia jadi cashier Dia jadi kerani Member-member dia ada bagi tahu Yang Whitman pernah bagi tahu orang bahawasanya dia pernah pukul bini dia sebanyak dua kali and dia sangat-sangat menyesal dengan tindakan yang dia buat tu and dia sangat-sangat-sangat benci dekat diri dia sendiri selepas kejadian tu dia memang tak nak pukul pun tapi otak dia yang terlampau kontrol dia punya tindakan dia punya action dia punya emosi dia dia tak nak jadi macam bapak dia kat asyik pukul bini dia kan lepas daripada kejadian tu dia put an effort untuk jadi seorang suami yang baik guys pada tahun 1966 mak bapak dia bercerai sebab mak dia dah tak tahan lagi lagi dengan perangai bapak dia yang kaki pukul tu. So mak dia ni pun ikutlah dia pergi balik rumah daripada Florida pergi ke Austin. And tak lama lepas tu mak dia buat keputusan untuk cari rumah sewa dan bekerja sebagai waiter dekat sebuah kedai makan. Selama mak dia dekat Austin kan, bapak dia ni asyik call je. Kejap-kejap call mak dia. Pastu kejap lagi call Charles pula. Macam orang tak tentu arah guys. Sampai dia punya bil telefon jejak seribu dolar masa tu. And sekarang ni jumlah seribu dolar tu bersamaan dengan lapan ribu empat ratus dolar gang. Banyak tu. Sekarang ni Charles punya otak memang nak pecah guys dengan masalah mak bapak dia bercerai dengan masalah kerja belajar lagi memang pek gila dalam kepala otak dia ni kan Whoa. benda ni semua ada tulis dekat dalam diary Charles yang berbunyi sakit dia tu terlampau teruk guys Sehari sebelum kejadian, lebih kurang pukul 12 tengah hari macam tu, Charles bawa kereta dia pergi ke kedai hardware untuk beli pisau dengan binoculars. Benda kejarah teropong tu lah. Ketuk ngendak orang kan. Lepas tu dia pergi ambil binik dia, orang pergi lepak rumah member, member dulu. Sampai pukul 6 petang, lepas tu orang balik. Pukul 6.45 petang, dia dah start tulis nota bunuh diri guys. Dekat dalam tu dia tulis, dia sendiri dia tak tahu kenapa dia tulis surat tu. Dia tak faham dengan diri dia sendiri. Dia cakap, dia sepatutnya menjadi seorang lelaki yang ada otak, boleh berfikir dengan betul. Tapi belakangan ni otak dia memaksa dia untuk berfikir benda yang pelik-pelik dan tak masuk akal dan benda tu asyik berulang hari demi hari guys otak dia berfikiran yang sama je hari-hari asyik fikir yang pelik-pelik guys and dia cakap untuk fikir benda yang masuk akal benda yang macam manusia normal fikir bagi dia benda tu agak mustahil sebab bila dia dah fokus gila-gila untuk fikir yang baik asyik tolak je benda jahat dekat dalam nota tu juga ada tertulis yang dia minta orang yang uruskan mayat dia nanti untuk buat autopsi untuk menentukan apakah ada kaitan sakit mental dengan tindakan yang dia dia lakukan selama ni dalam nota tu juga dia bagi tahu yang dia buat keputusan untuk bunuh ibu dengan isteri dia supaya diorang tak tanggung malu dengan tindakan yang akan dia lakukan keesokan harinya dia cakap dia sayang ibu dia dan dia sayang isteri dia sangat sangat guys. Dalam nota tu dia ada mention akhirnya mak dia bebas untuk hidup tanpa dipukul bapa dia and dia mention isteri dia adalah seorang isteri yang sangat Baik. Pada 1 Ogos 1966, waktu tengah malam, dia pergi apartmen mak dia and masa tu mak dia tengah tidur tak sedarkan diri tau. Dia masuk senyap-senyap, dia ambil pisau yang dia beli dekat hardware tu, dia tikam bahagian jantung mak dia. Buk, dia bunuh mak dia guys. Lepas bunuh, dia letak mayat mak dia dekat atas katil and tutup dengan selimut. And then dia letak satu nota dekat tepi mayat mak dia yang berbunyi kepada sesiapa yang berkenaan. Saya baru je ambil nyawa mak saya. Saya sangat kecewa sebab saya berjaya melakukan tapi kalau memang betul ada syurga, saya pasti dia dah ada dekat sana sekarang Saya betul-betul menyesal Saya memang sayang dia sepenuh hati saya Lepas tu dia balik rumah dia Sampai je dekat rumah Dia walk slowly Dia tak nak bini dia bangun Dia masuk bilik Dia terus bunuh bini dia Yang tengah tidur tu Dengan menikam Dekat jantung Sebanyak 3 kali Dia tutup mayat isteri dia Dengan selimut Kemudian Dia sambung tulis nota balik Satu hari bulan 8 1966 Pukul 3 pagi Kedua-duanya mati Nampaknya saya telah membunuh Kedua-dua orang yang saya sayangi Dengan sangat kejam Saya buat semua ni Sebab saya nak cepat Sekiranya polisi insurans hayat saya sah, tolong bayar semua hutang saya dan sumbangkan selebihnya kepada Yayasan Kesihatan Mental tanpa meletakkan nama pemberi. Mungkin penyelidikan tentang mental dapat mencegah tragedi macam ni di masa akan datang. Tolong bagi anjing kami kepada keluarga mertua saya. Bagi tahu mereka bahawa Kathy sangat sayang suci. Sekiranya anda dapat melunaikan permintaan terakhir saya, saya harap anda dapat semadikan saya selepas sesi autopsi dijalankan. Pada pukul 5.45 pagi, Charles Cole bini dia punya supervisor and bagi tahu yang bini dia tengah sakit and tak dapat nak datang kerja. 5 jam lepas tu dia call tempat kerja mak dia pula and bagi tahu benda yang sama mak dia tak dia nak datang kerja sebab sakit. Lebih kurang pukul 11.35 pagi, Charles sampai dekat University of Texas. Dekat dalam kereta dia ada satu beg besar yang penuh dengan senapang. And then, dia pikul beg tu keluar daripada kereta. Masa dia nak masuk dalam bangunan tu, dia cakap dekat park guard yang dia ni adalah pembantu penyelidik. And tujuan dia nak masuk sebab nak hantar peralatan yang dia galas dekat bahu tu. And then, dia masuk bangunan. Dia terus naik ke tingkat 28 and bunuh tiga orang dalam menara tu. Dia terus ketepikan semua. Dia tarik. Dia ketepikan seorang-seorang. Dia capai beg dia. Dia buka zip. Sam. And keluarkan semua weapon yang dia bawa. Tiba-tiba. Dia terus mulakan tembakan rambang. Tembakan yang pertama terkena dekat seorang perempuan. Dan orang ramai mula lari bertembakan. Dalam keadaan yang sangat tegang tu. Semua orang sorok di sebalik kenderaan. Di sebalik tembok. Untuk tak nak kena tembak lah. Tak ada seorang pun yang berani untuk bergerak dekat tempat lapang. Yang mana terkena tembakan dekat kaki atau tangan. Diorang terpaksa berpura-pura mati. And just baring dia dekat situ Sebab kalau dia orang bergerak Tempat tu lapang tau Kalau bergerak juga Memang dia kena shoot Ambulan Polis Semua datang Tapi dia orang park jauh sikit Okey guys, setelah 96 minit berlalu, finally Charles Whitman ditembak oleh pegawai polis Austin yang bernama Sergeant Ramiro Martinez dan Houston McKay. Apabila orang berjaya memasuki bangunan and naik ke puncak menara. Secara keseluruhannya, 31 orang cedera dan 14 orang mati dekat tempat kejadian. Pada hari itu juga, mayat Charles dibawa ke kubur untuk disemadikan. Bila orang buka baju, bila orang buka seluar Charles, orang seluk dekat dalam kocik seluar and orang jumpa nota bunuh diri yang ditulis oleh Charles. Diorang hold dulu untuk kebumikan dia and diorang minta kebenaran bapa dia untuk buat autopsi ke atas mayat Charles. And bapa dia ni pun setuju. Autopsi ni dijalankan dekat situ juga and diorang mendapati dia ada tumor otak. Tumor otak tu sebenarnya menyumbang kepada ketidakmampuan Charles untuk kawal emosi dia, untuk kawal tindakan dia selama ni. And then polis tak puas hati lagi, diorang buat siasatan lanjut. Polis mendapati Charles selama ni dah jumpa 7 orang psychiatrist and psychiatrist yang terakhir dia jumpa tu dia bagi tahu polis yang Charles Charles pernah bagi tahu dia yang memang dia tak dapat nak kontrol dia punya pemikiran dia yang suka berfikir pasal keganasan tu and Charles juga ada mention dekat doktor tu yang dia ada terfikir untuk naik menara dengan bawa weapon sekali and tembak semua orang yang ada dekat bawah Okay guys. Conclusionnya Charles Whitman ada masalah mental. Dia selalu berfikiran ganas guys. Otak dia ni bukan macam otak manusia normal tau. And dia ada tumor otak yang buatkan dia tak boleh nak kontrol dia punya emosi dia. Dekat sini guys, kita boleh nampak semua orang tak sama. And rawatan mental sangat penting guys. Otak kita ni penting. Jagalah otakmu itu guys. Sekian from Carol Series until next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.